Hai, sekarang kita nak buat Lego ini. Ini Lego Kuromi. Ini utuh lagi. Ini box dia. Lepas tu ni kalau kat depan ni maksudnya Kuromi. Lepas tu ni dia punya buku. Lepas tu ni dia punya buku dia. Tengok ni. Dalam box ni ada dia punya bunga. Lepas tu ada dia punya ni. Okey, sekarang kita nak buka. Thousand years later. Hai, sekarang kita nak buka ni. Ini dia punya badan untuk nak buat. Ini dia punya tempat pasang. Ini dia punya muka. Saya nak buat nanti, lepas saya siap nanti saya tunjuk you. Okey, bye.